Apa? Blind makeup tu. Dia pula ke blind makeup. Blind makeup. Takkan sebab dia. Ah? Sang. Oh. Kau sebenarnya tinggal. Dia rasa sebab dia. Mau tak blind makeup lagi. Cita. Pakai bahagian makeup warna. Cita ni. Tak sang. Gak cik. Blind makeup apa? Bagi dia dapat pun dah tak akan dibeli cantik. Cari bantu lah. Sani ya story dah ni kita. Dah jumpa. Dah jumpa. Dah jumpa. Mau dia cakap dunia sekali. Baiklah. Máscara, ¿eh? Ay, no, tío, yo máscara. Tampoco máscara, ¿qué?
Yo también.